أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهد الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ايها الحاضرات مسلمين مسلمات رحمكم الله الحمد لله تامتاميا <applause> كي نرفع الشكر الله تعالى Malam ni kita dah masuk malamnya ke uh, 18, 18 Syaban lebih kurang Jadi tuan-tuan dirahmati Allah kita masuk muka surat 570 75, kita undur sikit ya Kita ambil tajuk yang ketiga Iaitu diantara hikmah ilahiah Yang digambarkan daripada pembebasan kota Mekah. Pendirian Abu Sufyan dan sikap serta tindakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadapnya. Maksudnya inilah pentingnya. Sirah ini menjadi panduan kepada uh, siasah politik kehidupan dalam masyarakat umat Islam. Apa sahaja yang berlaku dirujuk kepada tindakan Rasulullah. Jadi tindakan Rasulullah maksudnya tindakan politik Rasulullah terhadap Abu Sufyan. Sungguh ganjil pendirian Abu Sufyan pada hari Makkah dikalahkan. Iaitu belialah orang yang pertama sekali memberi amaran kepada kaumnya tentang serangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berada di barisan hadapan dari orang yang berbondong-bondong memasuki agama Allah pada hari itu. Kerana anjuran dan desakan beliau lah maka pada hari itu maka tidak berlaku peperangan untuk menghalang kemasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Mekah. Jadi peliknya sebab Abu Sufyan ni adalah ketua Mekah. Raja Mekah Biasanya raja ni bila datang orang yang nak menjatuhkan kerajaan dia dia lah orang yang akan mengibarkan panji perang ataupun menyeru rakyat dia untuk mempertahankan. Tapi berlaku sebaliknya. Abu Sufyan ya orang yang berada pada barisan yang pertama berbondong-bondong masuk ke dalam Islam menyebabkan uh, pembebasan Mekah ni dengan keadaan yang penuh sentosa dan aman tanpa pertumpahan pertumpahan darah. Jadi kenapa? Kerana Karena kebijaksanaan politik Nabi. Uh, ah yeah. ya, kalau tidak berlaku peperangan juga. Karena Nabi dah tackle awal-awal dah ketua. Uh, sebab tu pentingnya raja ni Masa Islam datang ke Melaka, mula-mula dia teka para mesuara. Bila dia masuk Islam, bertukar jadi Iskandar Shah ke apa ke nama lupa dah. Jadi seluruh rakyat jelata akan mengikuti raja. Ikuti raja mereka. Jadi Nabi dah teka lebih awal lagi Abu Sufyan. Dan dia telah masuk awal lagi Islam sebelum Nabi masuk ke kota Mekah ketika itu. Kenapa? Karena Nabi nak menyelamatkan Mekah daripada berlakunya pertumpahan pertumpahan darah. Supaya Mekah ni menjadi tempat ibadah dan tempat yang tanah haram. Ya, tanpa berlakunya cetusan peperangan, melainkan yang tak dapat dielakkan dalam uh, beberapa dalam Perang yang berlangsung antara Khalid Al-Walid yang dipimpin Khalid Al-Walid. Kerana ada juga dua, tiga, empat kumpulan di luar daripada Mekah yang mengangkat pedang. Itu pun kerana mereka menyekat lebih awal. Ataupun mereka menyerang lebih awal. Barangkali sudah dikehendaki oleh hikmah ilahiyah. Supaya Mekah dikalahkan tanpa sebarang peperangan yang harus dijadikan ingatan. Dan supaya penduduk-penduduk Mekah memeluk agama yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Memang Allah kena pergi begitu. Sejak daripada Nabi sudah dilahirkan berlakunya namanya Tahun Gajah. Serangan yang dilancarkan oleh Abraha. Abraha. Jadi Abraha ni dia bawa uh, ada mengatakan 6 ekor, ada mengatakan 12 ekor gajah. Gajah yang besar. Yang belalai dia saja pun dekat 4 meter. 3 meter 4 meter gitu besarlah gajah ni. Asrak dia ikat tali pada Kaabah tu, kemudian ditarik oleh ka, oleh gajah untuk meruntuhkan bangunan tu. Tapi apa berlaku? Walaupun Abdul Muttalib pergi jumpa Abraha. Dia tak bincang pun masalah Kaabah dan masalah nak gempur Kaabah. Yang dia pergi jumpa dia nak balik. Unta dia yang dirampah oleh Abraha ketika mana dalam perjalanan daripada Taif nak ke Mekah tu. Mana binatang ternakan, kambing unta, biri-biri yang dia nampak dia rampah habis termasuklah 100 ekor unta milik Abdul Muttalib. Jadi Abdul Talib kata aku datang nak ambil unta aku kembali. Abraha kata, Kaabah kamu tak bincang ke? Kaabah ni dia ada tuan dia. Dan tuan ni lah yang akan menyelamatkan Kaabah daripada serangan kamu. Yakinnya Abdullah. Ya, Abu Muttalib ketika itu. Dah, maknanya walaupun tak ada Rasulullah dan tak ada orang Islam ketika itu, Kaabah tetap selamat. Kerana Allah yang menghendaki dia selamat. Dah, batu dia sebut, Waktu risini nawahazal baladil amin. Inilah negara negeri negeri yang aman. Watin wa zaitun. Itu negeri Hijaz, negeri Syam. Wa ya tempat tumbuhnya buah buah tursi apa ni buah zaitun dan buah tin. Zaitun ni dekat Gaza tu. Dan tin kawasan tu jugalah. Uh, wa turisi nasai wa turisin maknanya tursina di Mesir wa bal wal baladil amin dan negeri yang aman iaitu Mekah ini adalah jajaran negara yang dilahirkan padanya para rasul dan para al anbiya selain daripada jajaran ni tak ada hak lahir di Mesir hak lahir di tanah Syam ya dan yang lahir di tanah Arab Saudi ni ataupun tanah dia tak panggil Arab Saudi dulu Ya, dulu ni tanda Hijaz. Hijaz. Ulama-ulama hak lahir yang umur 100 tahun ke, dia tak panggil negara tanah ni tanah Madinah. Apa ni tanah Saudi. Sebab Saud Saud ni nama nama orang yang disandarkan kepada raja yang ya menjajah ataupun yang uh, mendapat kekuasaan dengan cara yang ya pada zaman inggris dan sebagainya dengan cara yang uh, ya penipuan dan sebagainya tanah ni tanah hijaz yang nabi sebut sampai bila-bila nabi sebut ni tanah hijaz tak jadi tanah madinah ni dan mekah ni termasuklah tanah haram yang diamankan oleh Allah taala dan bila masuk fatul Mekah pun tidak berlaku pertumpahan darah mudah-mudahan pada masa sekarang dan sebagainya Tidak berlakulah pertumpahan darah Cuma berlaku lah pada zaman uh, Apa ni uh, Zaman Zaid Ya Apa ni Bin Muawiyah Yang merentah Yang menghantar Apa ni Al-Hujjad Al-Yusuf Al-Saqafi Untuk menangkap Ayat uh, Abdullah bin Zubair yang mengangkat diri sebagai khalifah Islam ketika itu. Kemudian dia, dia berdir ataupun benjami. Kaabah tu. Berlaku pertumpahan darah. Kemudian dibunuhnya Abdullah bin Zubair. Baik. Padahal mereka lah orang-orang yang pernah mengusir. Eh mana dah? Mana Barangkali sudah dikehendaki oleh hikmah Ilahiyah supaya Mekah dikalahkan tanpa sebarang peperangan yang harus dijadikan ingatan dan supaya penduduk-penduduk Mekah memeluk agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal mereka lah orang-orang yang pernah mengusir, mengganggu, menyakiti dan memeranginya. Mereka memeluk Islam tanpa sebarang paksaan oleh muslimin kepada mereka pada hari di hari itu dengan disediakan Islamnya Abu Sufyan sebelum orang lain yang di Mekah pada hari itu yaitu atas pertemuannya dengan Rasulullah di Muruz Zahran bertemu dan memperkatakan tentang Islam supaya Abu Sufyan pulang kepada kaumnya di Mekah maka hilanglah ingatan dan pemikiran untuk berperang dan bertarung dari kepala mereka. Dia persiapkan suasana Mekah untuk keamanan yang merupakan punca tertimbusnya kehidupan jahiliah dan syirik dan muncullah kehidupan Tauhid dan Islam. Dia bila Nabi ini siapkan bala tentera dan Nabi himpun di dataran di luar daripada Mekah. Nabi buat lebih kurang empat batalion, empat kumpulan. <coughs> Kerana nak menutupi jalan-jalan masuk ke Mekah. Supaya tidak berlaku pertembungan dan peperangan. Tak ada ruang mereka nak bertembung. Ruang mereka nak ber berperang. Kerana kekuatan yang dipelah Nabi bahagi-bahagikan. Di saat waktu malam ni Abu Sufyan ni sebagai ketua Mekah. Dia keluar untuk mengitik kekuatan tentera Nabi Muhammad ni. Jadi dia duduk ngintik-ngintik-ngintik-ngintik, dia tak perasan yang dia sedang, sedang diawasi dan ditangkap oleh Abbas, bapa saudara Nabi. Ditangkap. Itu ha, yang menyebabkan bila dia tangkap dia bawa kepada Nabi dan Nabi tanya kamu ngaku tak tentang kenaiban aku, anubuah aku. Tak. Dia percaya. Maka Abbas kata masuklah Islam. Masuklah Islam. Tak. Jadi akhirnya Abu Sufyan masuk Islam. Lebih awal daripada penduduk Mekah. Jadi sebab itulah bila Nabi masuk ya Abu Sufyan yang mengarahkan rakyat dia sendiri untuk ya berdamai ataupun memeluk Islam. Di antara yang jelas untuk persediaan itu ialah perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya dia i'lankan siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan maka dia selamat. Perintah itu dikeluarkan oleh baginda setelah Abu Sufyan menyatakan Islamnya. Ini diperintahkan oleh Rasulullah setelah hati Abu Sufyan sudah lembut dengan Islam. Malah sudah yakin dan berdiri teguh dengan Islam. Anda sudah pun maklum bahawa Islam itu ialah menerima dan melaksanakan rukun-rukun. Amaliyahnya dan atiqadiyahnya. Sudah pastilah bagi seseorang yang telah memeluk Islam. Sudah pun kukuh iman ataupun kepercayaan dalam hatinya. Dan kukuhnya iman ataupun kepercayaan hanya setelah berterus, berterusan berpegang dengan prinsip-prinsip dan rukun-rukun Islam. Di antara yang penting untuk memastikan berterusan dan berulang-ulangnya ialah secara berlemah lembut dan dan bermesraan di hati muslimin terhadap segala perkara yang disyariatkan. Selagi akar iman yang di dalam hati tetap kukuh maka berasur-asulah Islamnya menjadi pejal dan kuat tidak boleh digoyang dari goncang walaupun dengan ribut puting beliung yang melanda. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah. Dia punya retetan tu sebenarnya. Masa Nabi nak masuk awal-awal umrah yang mula-mula tu. Tapi Quraisy tak benarkan Nabi masuk. Maka berlakulah dinamakan uh, perjanjian Hudabiyah. Dalam perjanjian itu menyuruh Nabi dan rombongannya datang tahun depan. Maka tahun depan Nabi datang. Walaupun Kafir Quraisy ketika itu telah bersedia untuk menyerang hendak. Tapi kerana Nabi ni mendapat bimbingan Allah. Jibril datang supaya menunjukkan bahagian dada orang Islam ketika tawaf. Orang Islam ketika tawaf. Ada itibar. Maka sebab itu hak belah kiri ni menghadap kiblat. Hak sebelah kanan ni menghadap ke manusia. Jadi kafir Quraisy suruh tengok badan-badan orang orang Mekah yang pergi Muhajir berhijrah dah ke Madinah. Yang mereka ni dah diwawararkan di Mekah ni bahawa orang Mekah hak pergi ke Madinah semua kena penyakit. Kena penyakit. Sebab apa? Tak sesuai udara mereka dengan udara di Madinah. Menyebabkan mereka jadi kuruh, menyebabkan mereka jadi tak sihat badan. Mereka menyebabkan mereka ni tak kuat. Tiba-tiba mereka tengok badan puak-puak ni... Berketut-ketut. Ya, kata. katang ha, Kata apa ya? Sadu. Haa, duk sadu. Hak sadu betul-betul lah. Bukan sadu hak zaman hari ni. Sadu zaman hari ni... Ya... Uh, dia panggil... Sasa campur bodoh. Tu yang jadi sadu. Haa, dak. Angkat berat boleh. Angkatkan selimut nak datang subuh tak boleh. Haa, tu sadu. Dak, sasa campur bodoh. Jadi sadu. <laughs> ada. Ha ni betul-betul. Nabi tunjuk badan dia lengan sebelah ni. Para sahabat tunjuk. Oh tu dia berketul-ketul ni. Berketul-ketul. Jadi tuan-tuan, kita pun kena tunjuk kekuatan tu. Jangan tunjuk lemah sangat. Badan tu kalau boleh nampak sasa sikit. Sasa sikit. Buatlah apa ke benda pun. Dah, cari simen ke apa ke pagi-pagi dulu exercise. Dah, angkat badan. Angkat tu. Ada. Uh, paping ke tak. buat belakang naik atas ke kadang-kadang tak boleh-boleh alat pun banyak benda-benda hak -benda kita boleh hadakan ya yeah. kita boleh buat uh, biar nampak badan ni berketut dak ah uh, pakai jubah tu nampak ketat yo oh tak. Uh, nak tunjuk tu biar nampak sasa sikitlah ini halus ya orang tengok apa tak ada rasa gerum pun biar nampak sasa biar orang nampak takut Tu Islam tu tak. Nabi suruh tunjuk. Menyebabkan para kafir tu tengok tu tak jadi. Nak serang hendak. ai lain macam bobok ni. Ah ha, kalah kita lah macam ni. Ada. Ha, ah ha, macam tu. Ya. Kena tunjuk. Ini ya Allah. Long lai lemah lembut. Sotong ke apa? Ke pisang. Ha, ha tu nak jadi masalah. Ada. Ha, tak? dah nak jadi sotong nak jadi pisang belaka dah. Ha, jadi kena keras. Ha, ni jadi tak? Jadi, apa yang nak tahu? Jadi daripada dia datang tu, bila dah selesai umrah, sahabat-sahabat Nabi ni pergi jumpa lah. Jumpa pak saudara, jumpa adik-beradik, jumpa kaum kerabat, jumpa jiran-jiran lama dulu. Dengan penuh akhlak, dengan penuh lemah lembut, dengan penuh rasa eh? ya, keyakinan diri. Dia tanya kamu macam mana kat Madinah? Okey tak? Eh kata Alhamdulillah Lebih baik masuk kami duduk daripada sini Ya semua Mereka duduk tengok akhlak Mereka duduk tengok kehebatan Akhir sekali ramai ketika itu Sudah menyatakan Islam Dan ramai yang sudah masuk dalam hatinya Kelembutan untuk menerima Islam ha, Sebab tu bila masuk Tahun yang ke delapan Masa Nabi pergi Fatul Mekah ni Ramai dah orang ha Islam Tak? Ha, gitu. Jadi tak banyaklah. lah perlawanan yang berlaku. Sebab tu pentingnya kudwah. Kita kena tunjuk contoh taladah ta yang baik. Jadi di sini dia kata, Islam ni, bila dia terima Islam, tak semestinya sempurna kefahaman dia peringkat awal. Tak? Maka proses tu, dia panggil proses kita belajar-belajar. Sebab tu setelah Islam dak. Bila kita mengucap la ilaha illallah, dia kena ada tujuh syarat. Dak Tujuh syarat. Ah ha, maksud kita sebut la ilaha illallah tu dalam tu me mengandungi tujuh syarat. Yang pertama al ilmu. Ya ilmu yang memahamkan kita tentang tauhid kepada Allah, keesaan kepada Allah. Ha, jadi yang pertama kita kena faham. Ya syarat yang kita bertauhid kepada Allah. Ha, bukan saja-saja begitu je saja, tentulah. Ha, jadi kena faham keadaan supaya kita ni masuk Islam dalam keadaan yang benar-benar kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama kena ada ilmu. yang kedua kena ada al al yakin. Yakin. Ya, keyakinan yang tidak berbelah bagi. Yang ketiga kena ada as-sidqu, jujur. Jujur Maknanya apa yang disebut dengan lidah tu Datang daripada hati Nurani dia Bukan dia kata aku Islam Kerana takut ke pedang Kerana takut kepada ancaman Tak Dia datang daripada hati Kena jujur Kena jujur Tak Dan yang keempat Ya Kena ada uh, Al-ikhlas Al-ikhlas Ikhlas ni maknanya Tidak ada syirik Tidak ada riak sebab tu makna ikhlas ni bila kita baca surah al ikhlas. Dalam surah ikhlas tu tak ada perkataan ikhlas sekalipun. Memberi maksud ikhlas tu apa dia? Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Maknanya mengesahkan Allah tidak syirik dalam ibadah. Buat ni kena siapa ni? Kena Allah semata-mata. Jangan ada syirik kerana pada bukan buat kerana Allah saja, buat mana untuk manusia juga? Tak. Semata-mata kerana Allah. Ah ha, tu dia kena I, ikhlas. Kemudian yang kelima kena ada mahabbah, cinta. Ya, bila kita sebut la ilaha illallah datang perasaan cinta pada Allah dan Rasul. Cinta kepada perintah-perintah agama, rasa cinta. Sebab bila rasa cinta ni tuan-tuan dak? -tuan, kita bila buat benda hak kita suka, dia tak jadi rumit. Walaupun benda tu berat, dia jadi seronok. Tapi kalau benda yang kita tak suka, benda ringan pun kita jadi berat tak, berat. Orang yang suka naik basikal tak. Dia dia naik basikal, katih punya katih, punya katih. Sampai ulu langat, eh ulu langat. Keluar selangor dia berjalan. Sampai ke Fraser Hill. Sampai ke, alah Fraser Hill. Tak, naik atas gunung atau bukit tu. No. Kita nak naik kereta pun nak mutah da. Dia boleh naik dengan basikal naik ke atas tu no, tak. Sebab apa? Sebab dia, dia suka. Dia suka. Tengok orang main bola da. Orang yang suka tengok bola. Ya tiket berapa pun dia masuk. Pergi tu kat stadium tu. Ada. Ataupun dia tak mampu pergi. Tunggu ni pukul 2 pagi ni. Ya. Orang nak main bola ni. Bangun. Bangun. Kerana apa? Kerana suka. Suka punya pasal. Dah. Ha. Yang kelima, yang keenam. Syarat dalam la ilaha illallah ataupun keimanan tu apa dia? Kena ada al-inqiyab. Al-inqiyab maknanya kepatuhan ketaatan ya patuh kepada perintah agama agama kata tutup aurat jangan dok berbalak jangan duduk berdalih-dalih ini boleh dia kata tak ada arahan dalam daripada Quran mengatakan wajib orang perempuan tutup aurat ada dia ni belajar dengan siapa tak tahu belajar dengan Aminah minum ketum kan maknya ada ha Aminah waduk tu. Aminah terlebih minum ketum ke apa lah. Orang suruh belajar dengan alim ulama dia pergi belajar dengan orang yang tidak ada asas agama. Oh dia kata dia ada PhD dalam syariah. PhD apa macam tu? Ada. Kalau ada PhD pun, PhD dia tak betul. Ah, ada. <tuh> Bila dia katakan melabuhkan dada, dia kata tak semestinya tudung pakai tudung. Dia kata letak bahu, kat bahu kain kat bahu, labuh ke bawah. Ada. Inilah dia menafsirkan secara literal. Dia tak tafsir secara apa yang dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Memerintahkan isterinya. Memerintahkan para sahabiah yang lain. Sampai ke seluruh dunia memakai daripada atas ke bawah. Ada. Ha, dia. Kemudian yang ketujuh, kena ada Al-Qabul. Penerimaan. Ya, penerimaan. Dengan belapan dada. Menerimanya dengan sesungguhnya. Ya, bukan separuh-separuh. Bukan pasaan dan sebagainya. Itu dia. Jadi tak timbullah masalah-masalahnya. Baik, hikmah yang tersebut itu hilang sekejap daripada pemikiran dan ingatan setengah para sahabat Ansar. Ketika mereka mendengar Rasulullah menintahkan barang siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan, maka dia selamat. Mereka sangka bahawa Rasulullah telah merasakan begitu gemar dan cinta semula kepada tanah tumpah darah dan kaumnya. Maka kerana itu Rasulullah berkata begitu di samping baginda memberi kemaafan yang begitu luas sekali. Jadi ada di sebahagian daripada hak junior-junior lah yang ansar ni. Ansar ni orang Madinah. Ah ha, Mereka duk cakap lah. Hmm, dah jumpa geng dia balik dah ada dulu masa duk dengan kita tak ada macam ni bila dah dia balik kampung ha, orang hak duk perang dia pun duk baik dak siap dia bagi tawaran macam-macam ah, jadi bunyi suara-suara sumbang macam tu sedangkan Abu Sufyan ni telah diberi nasihat oleh Abbas kepada Nabi dia kata wahai ya muhya Rasulullah Abbas ni Sufyan ni dia suka dipuji dia suka dipuji dia suka di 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 o kata apa uh, diangkat di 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 dihormati lah diraikan uh, tu dia saya nak habas kata kepada nabi bahawa uh, Abu Sufyan dia ketua ketua Mekah biasalah ketua-ketua ni lah kalau dalam dia datang ke majlis ke apa ke sekurang-kurangnya kita sebut nama dia tak uh, oh yang Muhammad ada uh, ataupun yang berusaha ke siapa-siapa ke uh, kita mengalu-alukan kehadiran ya sekian-sekian orang oh dia seronok lah. dia ha, uh, jadi begitulah juga nabi ni meng me, me, me kata meraikan kerana uh, Abu Sufyan ni dia suka dipuji dan diraikan. Maka sebab tu Nabi sebut nama dia. Siapa yang masuk rumah Abu Sufyan diselamat. Siapa yang masuk ke Masjidil Haram dia selamat. Barang siapa yang duduk dalam rumah dia, dia kunci pintu. Ya, tidak melakukan pemberontakan, dia selamat. Ha, dah. Kerana nak nak angkat dan juga nak supaya Abu Sufyan ni bertambah rasa diberi kepercayaan. Ah, ha, diberi kemuliaan. Tapi Ansar ni pula, hmm. Dia tu sangka yang tak berapa tepat. Sangka buang sangka sebahagian daripada ansar yang muda-muda. Ah -muda. ha, dak, dia kata Nabi ni dia dah dia nak balik mula dah ke Mekah. Dia nak ingat balik ke tanah air dia balik dah. Ah ha, maka sebab itulah ya dia boleh maafkan musuh dia dengan mudah-mudah begitu je. dak. Ha, Ini orang kata seni dakwah Nabi. Seni dakwah Nabi dak nah, sebab nak take care, penduduk dia kena take care, ketua dia dulu sebab tu nabi ni dia pernah kahwin dengan wanita Yahudi ayah pada wanita tu ketua ya kabilah Yahudi bila nabi kahwin dengan uh, seorang wanita Yahudi ni ada di kalangan bangsa Yahudi yang meluk Islam sebab ada nilai-nilai kata nilai bangsa tu dia rasa macam dibanggakan. Ha, begitu. Sedangkan Abu Sufyan kita dah cerita bulan lepas pun. Abu Sufyan dengan Nabi ni bukan orang jauh pun. Dari segi salsilah keturunan ni, ya, dia tak jauh. Dia bertemu juga dengan keturunan kilat. Ada ha, dengan keturunan Murrah. Ah ha, tu dia. Ada keturunan susu galuh yang sampai kepada keturunan Nabi. Dan yang kedua pula, Abu Sufyan ni dia adalah bapa mertua Nabi. Nabi berkahwin dengan anak Abu Sufyan. Ha, sebelum tu lagi lah. Awal lagi anak dia ni masuk Islam. Masa penghijrahan yang pertama ke Afrika. Ah, yeah. Jadi oleh kerana dah sampai di Afrika. Isteri anak kepada suami kepada anak Abu Sufyan ni. Dia murtad masuk Kristian. Maka dia balik ke Madinah. Nabi kenang jasa dia, kenang pengorbanan dia. Nabi ambil. Buat isteri. Supaya dia tidak orang kata uh, tak patah hati. Nabi ambil. Akhir sekali jadi isteri Nabi. Bermakna Abu Sufiyah tu bapak metua Nabi. Raja Mekah tu bapak, bapak metua Nabi. Haa, tak. Ha. Banyaklah, tak. Banyak dia punya kait mengait tu. Muslim merayakan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa manakala Nabi sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan perkataan tersebut berkatalah orang-orang ansar sesama mereka lelaki itu telah dipengaruhi oleh kampung halamannya dan telah merasa mesra dengan suku sakatnya kemudian datanglah wahyu bila datang wahyu kami dapat mengetahuinya kerana tidak ada seorang pun yang berupaya memandang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga selesai wahyunya. Selesainya wahyu itu. Maka berkatalah baginda wahai orang-orang ansar. Tuan-tuan wahyu ni dia datang macam-macam cara dia. Tapi beratnya wahyu ni. Ya. Batu dalam Quran ni sendiri pun disebut supaya kita membacanya di waktu subuh kerana dia boleh menguatkan lagi ya kekuatan akal dan juga hati kita dia adalah qaulan saqil perkataan yang kukuh perkataan yang berat sehingga kan nabi masa naik atas unta bila wahyu datang terduduk unta tu dah kadang-kadang dia bunyi macam apa ni loceng kling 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 kadang-kadang nabi berpeluh satu badan dah kerana beratnya kesan daripada wahyu tu. Sama ada beratnya tanggungjawab dia. Ataupun beratnya bahana yang datang daripada wahyu itu. Bila Nabi menerima wahyu, tak ada seorang pun berani nak bercakap dengan Nabi. Nabi ni seorang yang tegas. Ya, semua sahabat-sahabat bila Nabi bercakap tak ada seorang yang akan menyapu. Ya, ha ni maknanya karismatik Nabi sebagai seorang pemimpin. Ya, gurau-gurau juga tapi gurau Nabi ni tak sampai peringkat dipelekehkan oleh para sahabat. Dia ada gurau-gurau. Sebab -gurau. tu seorang pemimpin ni dia tak boleh banyak bergurau. Tak. Tapi dia kena ada gurau juga. Gurauan yang orang kata yang objektif. Tak. Gurauan-gurauan yang kena pada tempat dia. Ni tak nak mesyuarat pun gurau juga. Tak nak dalam dewan gurau juga. Tain duk bagi ceram, bagi itu pun gurau juga. Jadi orang duk anggap kita ni pemimpin ke pelawak. Ada. Ha. Ukraine yang ada hari ni tak Ukraine. Presiden dia tu ya dilantik asal dulu dia ni pelawak. Ya, mungkin sempat masuk mahajar, maharaja lawak kamu. Lala masuk tadi menang. Jadi presiden Ukraine. Tak. Asal usul daripada pelawak. Dulu Filipina tak? seorang pelakon. Ha, Jose apa ke nama dah. Dia bekas pelakon. Ah, ha, boleh jadi presiden. Ha. ha ah, yeah. ya, Ukraine pelawak. Ha, pelawak boleh jadi presiden. Jadi Nabi ni seorang yang tegas, seorang yang berpendirian. Lepas tu nak jadi pemimpin ni antara ciri-ciri pemimpin ni dia ada seorang yang tegas. Bila buat keputusan Jangan dok mencabar-cabar. Lah. Dalam musyarak kita buka cadangan dan pandangan. Semua orang boleh bagi pandangan. Sebab tu dalam musyarak ni. Ha, pengurusi musyarak jangan dok ditata. Saya nak kita lakukan sekian-sekian-sekian. Jadi orang lain tak boleh nak bagi pandangan. itu buat apa buat musyarak. Tak payah macam tu lah. Dia kena buat keluarkan satu masalah. Kemudian dibahas. Orang ni bagi pandangan ni. Orang ni bagi pandangan. Kemudian daripada semua pandangan ini disatukan dan mengambil pandangan yang paling terbaik dan disokong oleh majoriti. Maka bila dah diterima, maka yang lain-lain tu hendaklah berlapang dada. Dah, dan berusaha nak melakukannya. Ah, dah. Pernah berlaku perang Badar? Perang Uhud? Dah. Nabi Jadang perang berkawal di Madinah. Ada di kalangan para ansar kata kita ber berlawan di luar. Bila sampai di luar, mereka nak tarik balik. Nabi kata tak boleh. Tak. Benda yang telah diputuskan. Ada, ha, ha, gitu. Jadi benda-benda macam tu menyebabkan, ya, karismatik dan juga kepada uh, kepimpinan Nabi ini susah nak digugat oleh mana-mana orang lain. Kena ada ketegasan. Pemimpin pertama dia kena ada ketegasan. Yang kedua dia pandai negosi. negosiasi. Negosiasi, ya, negosiasi maknanya. Pandai melakukan perbincangan. Perbincangan yang boleh memberi kemenangan pada pihak dia. Uh, yang boleh memberi manfaat kepada rakyat. Itu di antara benda penting. Jangan duk, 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 duk tolak-tolak orang jadi pemimpin. Lailah tergadai tanah air. Kadang-kadang tergadai tanah. Tergadai, mak, tergadai maruah. Tergadai segala-galanya tergadai. Hukum Islam boleh tergadai. Islam boleh tergadai. Kalau lah, tak kena cara kita duk mengangkat pemimpin. Sebab tu pemimpin ni duduk Nombor satu pada barisan duduk di bawah Arash Allah Ta'ala Imamul Adil Nombor satu ha, tak? Sebab hidup dia Untuk manfaat rakyat nah, Dia me -me -me, kata, Berkhidmat untuk rakyat Mewakafkan diri untuk rakyat Dan dia melakukan dengan penuh keadilan Dan kesaksamaan Dengan penuh kasih sayang Dan Amat-amat ya, nak memberi manfaat Yang baik sungguh-sungguh nak mendatangkan batu nabi tak lah. disebut uh, aizatin alal mukminin merasa berat di atas apa yang ditanggung oleh orang mukmin nabi rasa ya begitu bertanggungjawab kalau orang mukmin ni berada dalam kesusahan dalam keadaan kemiskinan dalam keadaan dibelenggu nabi akan rasa berat dia nak selesaikan dia tu ada ha, pada masa sama nabi ni bersifat raufur rahim ada azizun alaihim anitum harison alaikum Harisun terlalu nak sungguh-sungguh kebaikan kepada orang Islam maknanya supaya mereka ni berada dalam keselamatan dalam iman dan tauhid ha inilah nilai kepimpinan yang perlu kita semaikan bukan sekadar jaga longkang parit rumput panjang ke apa ke projek tak siap ke bukan tu itu bagi ke kontraktor boleh tak bagi orang bukan Islam pun boleh tak pemimpin Islam ni dia lebih tinggi lagi dia menyelamatkan rakyat daripada kesyirikan dan ketundukan sesama makhluk kembali kepada Allah dan Rasul <tuh -tuh> ah, jadi bila turun wahyu ni semua ansar dan muhajirin senyap belakang. Maka berkatalah baginda, wahai orang-orang ansar. Kamu telah berkata, lelaki itu telah dipengaruhi oleh orang oleh kampung halamannya. Dan merasa mesra dengan suku sakaknya. Kata mereka, ya memang begitu. Sambung baginda lagi. Tidak sekali-kali. Sesungguhnya aku ini adalah hamba Allah. Dan aku juga rasulnya. Aku berhijrah kerana Allah, kepada Allah dan kepada kamu. Hidup aku adalah dengan hidupnya kamu. Dan matinya aku dengan matinya kamu. Maka mereka, mereka pun datang kepada Rasulullah. Dengan menangis sambil berkata. Demi Allah. Apa yang telah kami katakan itu adalah kerana kami cemburu. Dan sayang kepada Allah dan Rasulnya. Aa, dia keluar kata-kata sinis tu. Kerana mereka ni terlalu sayang pada Rasulullah. Dia doang enggak bila berlakunya pembukaan kota Mekah. Nabi sudah pastilah menjadi pemimpin di Mekah. Dan sudah pastilah Nabi akan duduk di kampung halaman dia balik. Dan Nabi akan meninggalkan Madinah. Tak. Tak Nabi kata tidak. Aku akan hidup bersama dengan kamu. Dan aku akan mati bersama dengan kamu. Sebab itulah Nabi punya Mekah. Madinah kota Nabi dipanggil. Ya Madinatul Munawarah. Madinatul Munawarah. Ya. Nabi Madinatul Nabi. Madinah ataupun kota Nabi. Nabi hidup, Nabi dibesak bukan. Maknanya Nabi mati di situ. Dan diwafatkan di situ, dimakamkan di situ. Barulah para ansar ni yang menangisi dan mengisafi percapakan mereka. Mereka bercakap demikian tu kerana mereka terlalu sayang pada Nabi sayang pada nak, Nabi. Jadi Nabi kata tadi aku ni hamba Allah dan aku ni rasulnya. Tak, Nabi letak hamba dulu. Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Aku bersaksi tiada Allah, tiada Tuhan melainkan Allah. Dan ya rasul wa ashhadu anna Muhammadan, dan Muhammad itu abduhu, hambanya dan rasulnya. Kenapa dia letak hamba dulu? Sebab kedudukan hamba lebih tinggi daripada kedudukan Nabi dan Ambiya. Sebab tu masa Allah taklah perjalankan Nabi naik Isra' dan Mi'raj. Dia tak sebut dengan bin Nabihi bi Rasulihi. Walakin yakulu ya subhanallazi asra' bi abdihi layla. Maha suci Allah yang telah memperjalankan dengan hambanya. Hamba maknanya memberi kepatuhan yang mutlak. Ya, memberi kepatuhan yang mutlak memberi kepatuhan yang mutlak, memberi kecintaan dan pengharapan yang mutlak hanya pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kata abduhu wa rasuluh. Aku ni hamba Allah. Hamba Allah. Tak. Ha. Dan ini ialah apa yang kami katakan mengenai perkataan antara Islam dan iman. Baik, jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Kita sambung sikit je lagi, insya-Allah. Dan ini ialah apa yang kami katakan mengenai perkataan antara Islam dan iman. Ya, Islam dan iman. Jadi sebab tu ulama ni kalau kita sebut Islam dan iman dalam satu keadaan ya dia merujuk kepada benda yang saling berkait tapi kalau kita nak tafsirkan satu demi satu maka dia mempunyai uh, dia punya takrifan yang berbeza-beza ha, ya dan kita pun tahu bila disebut Islam itu adalah kerangka daripada amalan zahir ya amalan-amalan dalam Islam bila disebut iman iaitu perkara yang berkait tentang batin keyakinan dan keimanan yang ada dalam sanubari ya <coughs> Tapi kita memahami bila disebut Islam, maknanya di dalam tu dah ada iman. Bila disebut iman, maknanya itu Islam. Itu ha, maksudnya. Iaitu seperti yang ternyata kepada anda dari apa yang anda rasa muskil terhadap keadaan dan cara Islamnya Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Muskil jawapannya kepada Rasulullah yang bertanya kepadanya. Belumkah tiba masanya lagi untuk engkau tahu bahawa saya ini Rasulullah? Maka jawabnya, ya. Sudah pun saya yakin bahawa tentulah ada sesuatu dalam dirimu. Maka Abbas berkata, maka kata Abbas, binasa engkau. Islamlah dan bersaksilah bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Dan sesungguhnya Muhammad itu Rasulullah sebelum kepalamu dipenggal. Pada saat itulah barulah Abu Sufyan berucap dua kalimah syahadah. Ha, jadi di situ muskilnya apa? Bila Nabi tanya dia, kamu yakin tak aku ni Rasul? Dia kata yakin. Sudah. Ya dia kata sudah. Saya yakin. Sudah tentu ada sesuatu dalam dirimu. Ha, sesuatu dalam dirimu. Itu juga kemuskilan yang kedua. Apa maksudnya? Ya, maknanya Abu Sufyan ni Kerana dia duduk dalam uh, Kehidupan jahiliah Dan memahamkan bila seorang Ya, dia datang menguasai satu tempat Apa yang dia nak Seorang, maknanya dia nak kepimpinan Dia nak menjadi leader Ya, sudah pasti dia nak menguasai Nah, itu faham dia Faham dia Tapi faham Abbas Sayyidina Abbas dia tak faham macam tu. Apa yang Nabi datang ke Mekah dengan bala ketenteraan dan Abu Sufyan ni dia mengakui kehebatan Nabi tu. Sebab masa Nabi nak lalu tak. Nabi dah pesan pada Abbas, Saidina Abbas ni supaya letak Suf Nabi Abu Sufyan ni duduk tepi jalan tu. Biar dia tengok sendiri. Nabi masuk dalam keadaan seorang pemimpin panglima perang. Dengan tentera-tenteranya. -tentera. Bila Abu Sufyan tengok. Huh. Dengan ketangkasan, dengan kepahlawanan, dengan kejatian, dengan kehebatan. Ya, dia kata kalaulah ini Muhammad sudah pasti dia dapat menguasai dunia. Dia maknanya dia memahamkan masuk dalam arti leadership, kepimpinan. Tidak lebih daripada itu. Tu yang Abah kata, ya, celaka kamu. Ya, bukan leadership. Ini makna an-nubuah. Ini ada an-nubuah. Ke, kenabian. mukjizat Apa yang telah Allah Ta'ala berikan kepada seorang Nabi. Tidak sama sebagai seorang leadership. Sebab itu orang orientalis hari ini. Dia letak Nabi ini antara the top ten of the leadership of the world. Maknanya dia nak asingkan kenabian dengan kepimpinan. Sebenarnya tidak. Kita mengakui kenabian Rasulullah. Kerana mukjizat dan juga pimpinan daripada Allah. Tak? Nah. Begitu. Jadi sebab itulah. Abbas Sayyidina Abbas kata, kalau kamu tak masuk Islam, aku penggal kepada kamu. Barulah dia masuk Islam. Jadi muskil yang ketiganya ialah. Abu Sufyan ni masuk kerana paksaan. <coughs> kerana paksaan. Itu maksudnya. Ya. Yeah. Yang dimuskilkan di situ ialah seperti dikatakan apakah nilai Islamnya itu. Ada apa nilai Islam? Islam dia tu diterima ke tidak? Sah ke tak? Kerana seolah-olah dia dipaksa. Padahal Islamnya dipaksa dan diugut. Di mana sebelumnya itu dia hanya berkata dengan sekejap saja. Sesungguhnya dalam diri Rasulullah. Ya atau nubuah. Itu saja yang tergantung perkataan dia. Tetapi kemusykilan itu hilang luput dengan sendirinya. Seperti yang telah anda ketahui bahawa tidak dituntut daripada orang musyrik ataupun kafir. Di dunia ini, iman yang lengkap dan tetap dalam hatinya di saat dia dikehendaki memasuki Islam. Tuan-tuan tak? -tuan -tuan, di barat, bila masuk Ramadan, ramai orang-orang Eropah ni, orang Kristian ni masuk Islam. Pertama, mereka melihat, bila datang Ramadan, umat Islam begitu disiplin. Tidak makan, tidak minum Dan tidak menikmati isteri-isteri mereka Kepatuhan mereka Begitu me, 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 orang kata me, Terpananya mereka melihat kepatuhan umat Islam Kemudian mereka datang ke masjid Bersama-sama menunaikan kefaduan Kemudian berbuka bersama-sama Menyebabkan mereka rasa tersentuh hati Ada di kalangan orang-orang bukan Islam ni mereka tak makan tak minum bersama juga. Dan bila suami-suami mereka mendekati, mereka tak nak kerana mereka kata menghormati. Apa yang menjadi perbuatan umat Islam. Dan ada di kalangan mereka ni, mereka berjumpa dengan imam-imam di Islamic Center di tempat mereka. Lantas imam-imam ni terus mengajak mereka kepada Islam. Dan supaya mereka me mengucap perkataan Islam. Walaupun mereka belum memahami Islam secara total. Sebab apa tuan-tuan? Sebab bila ada orang ada dah kenilai-nilai minat untuk Islam. Jangan tangguh-tangguh. Suruh dia masuk Islam dulu. <coughs> masuk Islam dulu. Mana tahu bila dia balik dia mati. Dia tidak akan mendakwa-dakwi kita di akhirat kelak. Ya Allah aku dah berjinak dah tapi dia tak Islamkan aku. Ada. Jadi biarkan dia masuk Islam dulu. Kemudian dia balik dengan perbuatan apa kemudian tu itu ya itu adalah proses. Dah proses. Jangan kita duduk tunda, tunda, tunda. Tak apalah kamu balik dulu lah. Balik dulu. Balik dulu. Fikir-fikir dulu. Lah. Benda Islam ni jangan duduk lama. Bagi tahu. Masuk Islam dulu. Dah. Lepas tu dia akan masuk. Keimanan. Keteguhan. Keyakinan. Dia masuk. Sikit, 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 sikit. Ah, dah. Macam orang Islam sendiri pun. Tak semuanya meyakini Islam. Da, tak semuanya mantap keimanan dia. Tapi kena proses. Ada ha, pembelajaran, proses pengalaman hidup. Berapa ramai yang menentang takdir? Berapa lama yang menyalahkan eh, takdir? Mana yang tetap percaya lagi lah tu. Sebab takdir ni dalam ruka iman. Tak. Antuk minu biqadri khairihi wa syarihi. jadi, jangan kita tangguh. Kalau ada orang yang minat Islam, gini Ya. Kamu masuk Islam dulu. Tak. Ha, nanti kemudian aku ajar. Ha, tak. Ha, gitu dah jangan duk sibuk nak payah kamu nak Islam kamu berani potong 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 lah benda hak menakutkan kenapa kamu duk cerita dah potong tu kemudian masuk Islam dulu alah sibuk nak potong nah. Nah, dah ha ada sekarang sekarang ni kan musim sunaton dah sunaton nah, bukan maraton, Sunaton Ramai ada ya, Ha. Dekat masjid Johan Setia tu pun Sampai merau-raung oh, Pusing satu masjid lah Orang duk tanya dalam Facebook Jadi ayah dia pun jawab balik Mangsa tu anak saya <laughs> Mangsa tu anak saya ah, <laughs> ha. ha. dan, dan, saya berpuas hati dengan AJK Masjid Yang menguruskan dengan begitu friendly Dan Alhamdulillah ada. Ha. Ah, Jadi no, macam mana dah ha. ah, Bila kawan tu masuk dalam tu menangis menjerit Hak dia duk kat belakang ni ah, ha. Sudahlah Gelabah lah dah Ha tay dia lagi teruk. Tolong, tolong minta maaf dah, tolong minta. Dia pusing kat masjid. Ah ha, dah. Jadi ayah dia terpaksa lah ah ha, sebut dalam sebut. oh mangsa itu anak saya. Ha, dia itu biasa dia kata, tak ada apa-apa. Karena ha, trauma, trauma ada. Ah sunat tak. Ah ha, tak. Ini ha, sibuk nak potong orang dah. Masuk Islam dulu, potong kemudian potong kemudian dah ha. ha. gitulah. Da. Ha. jadi dia terangkan kita baca sikit kan da. nak perhabiskan ni sebab kali dah dia tergantung <coughs> tetapi yang dikehendaki darinya ialah sikap dan lidahnya menerima agama Allah Taala dan terus tunduk untuk mentauhidkan Allah Taala mengaku terhadap nubuah rasulnya dan terhadap semua perkara-perkara yang dibawa oleh rasul itu daripada Allah Taala Kemudian iman akan terpupuk dan terdidik dalam hatinya. Di samping berterusan pegangannya dengan Islam serta tunduk terhadap perintah-perintah Islam. Nampak? Dia biar dulu masuk Islam. Sebab itu, masa satu perang ni, Usamah bin Zaid ni, dia nak dia nak bunuh seorang seorang musyri. Bila dia nak bunuh, kawan tu pun mengucap, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dia pun bunuh kawan tu. Berita tu sampai pada Nabi. Usama bin Zaid ni adalah cucu angkat Nabi. Ha, Nabi ni datuk angkat pada Usama. Usama ni anak pada Zaid. Zaid bin Harisah ni anak angkat Nabi. Seorang panglima yang hebat. Ya, dan darah panglima tu turun pada anak dia. Usama bin Zaid. Sebab tu Nabi angkat dia umur 18 tahun menjadi panglima perang. Ya, panglima perang. Tapi dalam satu peperangan dia dia bunuh seorang musyrik yang mengucap kalimah la ilaha illallah nabi panggil ya marahnya nabi kat dia kamu tahu tak hati dia kamu bedah tak hati dia adakah betul yang dia kata tu hanya sekadar takut pedang kamu saja kamu tahu tak sampai usama tak tak berani nak mengakak kepala menyesal dia teramat amat menyesal jadi maknanya tuan-tuan dia mengucap tahan dia nak kena nak kena bunuh maknanya di diakui oleh rasulullah Walaupun dia dalam perang. Kerana takut ke pedang ke takut ke apa itu. Kita tak tahu itu soal dia dengan Tuhan. Yang, yang penting dia dah Islam. Dia mengucap. Dia dah surrender. Ada. Jadi maknanya itu maksudnya. Dalam keadaan dia terpaksa ke dia diugut ke kerana pedang ke dia mengucap. Tetap kita kena terima. Kena terima. Lepas tu kefahaman dia tu macam mana. Itu kemudian. Berlakunya proses-proses pemantapan. Ada kedalaman dan sebagainya keyakinan dan penghayatan itu kemudian ada berapa ramai di kalangan kita yang masih jahil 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 ujung-ujung usia baru dia dah nampak Islam baru belajar nak mengaji Quran baru belajar nak solat tak jadi masalah yang penting dia dah ada keyakinan dan telah terpancur kat mulut dia ah ha, begitu ya yeah. <coughs> <coughs> Kerana itulah Allah Ta'ala telah berfirman dalam Al-Quran. Qalatil a'rabu amanna. Kullam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadukulil imanu fi qulubikum. Orang-orang Arab badui itu berkata. Kami telah beriman. Katakanlah kepada mereka kamu belum beriman. Tetapi katakanlah kami telah Islam. Ia ini menyerah kerana iman itu belum masuk ke dalam hati kamu. Tak ada popok badui dia masuk Islam. Dia kata pada Rasulullah, aman nabilah. Nabi kata, Dak, kamu belum beriman. Yang kamu ucap tadi, kamu Islam. Iman tu belum lagi menjejak dalam hati kamu. Belum menjejak lagi. Tapi kamu dah Islam. Maknanya, Nabi tetap terima Islam dia. Ha, jadi, keimanan itu melalui proses-proses. Ha, sebab tu sampai iman tu ada sampai tujuh puluh berapa. Ya, cabang-cabang uh, keimanan dah. Ah uh, gitu. Jadi itulah ayat yang merujuk kepada uh, masalah muskil ini. Tetap dia diterima Islam dia. Dan kerana itulah juga tidak tidak harus bagi seorang muslim dalam masa-masa bertarung dalam perang menyerang seorang kafir yang mengaku Islam kerana takut daripada serangan senjata atau gemar kepada harta rampasan atau berpura-pura menunjukkan keislamannya Padahal tidak diyakininya Islam. Walaupun ada tanda-tanda yang jelas begitu padanya. Kerana yang dituntut darinya bukan daripada batin ataupun daripada hatinya. Ha, tak? Maknanya kita sebagai orang ni tanda tak? Ya. Fahkum, fahkum bin zawahir wallah ubis sarair. Kita berhukum dengan yang zahir. Dan kita serahkan benda yang sarair, benda yang rahsia dalam hati dia kepada Allah. Ya, hak dia munafik ke, hak dia tipu ke, hak dia berlakon ke, itu kita jangan ambil kira sebab tu dalam hati. Dah, yang kita ambil kira hak dia hapaskan di mulut dia. Dia dah Islam dah. Dia dah Islam. Dah. Ha dah. Ha, jangan pula kita pula pergi bunuh dia. Ah, ha, lakon je ni kerana takut dibunuh. Dia pun sebut la ilaha illallah. Ha dah. Da. Itu dia dengan Tuhan. Mana tahu dapat hidayah. Dia betul-betul beriman. Dia betul-betul masuk dalam Islam. Di saat-saat dia nampak kilauan daripada pedang. Dah. Masa tu baru masuk hidayah dalam hati dia. Kita tak tahu. Dah. Ha, jadi kita kena raikan. Malah yang dituntut buat permulaan ialah yang zahirnya sahaja dahulu. Yang zahirnya sahaja dahulu. Dah. Ha, Sebab tu orang baru masuk Islam dah. Dia tak boleh nak baca fatihah. Eh tak dituntut. Tidak dituntut dia baca fatihah. Apa yang dia tahu? Dia hanya sebut dia boleh sebut alhamdulillah. Okey, kamu sebut alhamdulillah tujuh kali. Cukup ah. Ha? Ma minal Quran, apa yang mudah daripada Quran. Dia baru masuk Islam, nak sebut bismillah apa berbelit-belit lidah. Tuan, tuan tak? Tuan-tuan pergi jumpa seorang mualaf, Cuba ajar dia bismillah. Tak boleh baca. Kita yang boleh baca bismillah ni sejak daripada kecil lagi kita dah baca. Ha sekarang ni lancar memanglah. Tak. Cuba kita dengar orang India, cakap India. Cuba tuan-tuan ucap balik wanakam ada ha tu jelah ada tose ha tose ada ha, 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 ha tu boleh lah ada cuba orang Cina bercakap tuan-tuan ada ha mari muallaf mai mengaji sini ada ha, dia cakap Cina tuan-tuan boleh uh, sebut balik tak ha, ni how ha ma wa ini ni channel ali ya ni sesuai sesu ah ya? ha, boleh nak cakap balik ha, benda macam tu tak boleh nak sebut kalau bukan lain pada lidah kita dah ha, jadi sebab itulah kena raikan Dah, kena raikan jadi malah ada sambung lagi tuan-tuan, sambung panjang pula ada. Nah, cukup dah dulu. Wallahu taala bisawab. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika man nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi ya arhamar rahimin Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'a yustajab wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam walhamdulillahi ya karim